Arsut. Wah, bener loh.
Oh my God.
my God.
Don. Thank you.
ada ada kunci kan. Nah, jalan ada ke. Jalan ada leh. Pre kita kena. Jalan ada ke. Taruh. Ya
nak jiwola. Bun, bun ke bun. Ini berkaitan sekali.
banyak juga itu samping di papan. Yo, my goose. Yo, my dog. Terus
做蛋。
lanjut. Thank you.